dalam rajah di sebelah X dan 25 ialah sudut pelengkap. Jadi X dan 25 ialah sudut pelengkap. Apa sudut pelengkap? Sudut pelengkap maksudnya 90 darjah. Jadi kita tahu X tambah 25 sama dengan 90. Okey. Dia kata cari X dan Y. Kita tahu X tambah 25 sama dengan 90. Jadi X sama dengan kita nak X kita bawa 25 pergi belakang. Kita ada 90 tolak 25. Kita dapat 65. Jadi X sama dengan 65. Kita tengok Y ada dekat sini. Kita tahu satu bulatan sama dengan 360 darjah. X kita dah ada. X ialah 65. Jadi yang sudut lain pun semua dah ada. Jadi kita boleh cari Y. Di mana kita tahu X tambah Y tambah 60. Di mana tambah semua sudut ni? 60 tambah 92 tambah 25 sama dengan 360. X pun kita tahu X tadi 65. Jadi Y sama dengan 360 tolak semua sudut lain ni. Tolak 65, tolak 60, tolak 92, tolak 25. Di mana kita dapat 118. Jadi Y ialah 118 darjah dan X ialah 65.